morning. Wake up in the morning, brush my teeth before I see my team. Okay, rambut okay? Semua okay? Okay, action. Hai semua, assalamualaikum. Selamat menyambut Hari Raya. Maaf saya dah batin. Siapa yang balik kampung tu berhati-hati di jalan raya. Jumpa lagi. Hi, hi everyone. Selamat Hari Raya. Maaf saya batin. Raya-raya juga. Jangan lupa pakai mask. Selamat Hari Raya kepada semua yang mengenali diri saya. Semoga raya pada kali ini memberi rahmat dan keberkatan. Hati-hati di jalan raya. Bye. Hari Raya. Dah. Selamat Hari Raya kepada semua. Di sini saya ingin mengucapkan selamat Hari Raya dan maaf zahir batin kepada staf dan kaki tangan Great Eastern General Insurance Malaysia. Semoga berbahagia bersama keluarga di hari cuti ini. Sekian. Okay, selamat Raya, mari batin. Balik kampung hati-hati. Jangan dah terlalu laju. And jangan pun makan banyak-banyak. Selamat Hari Raya kepada semua Muslim staff and non-Muslim. Happy holiday. Okay, selamat Hari Raya. Maaf saya dan batin kepada semua Muslimin dan Muslimat. Drive dia elok and semoga jumpa keluarga yang tersayang. Okay, bye. Okay. Selamat Hari Raya for all the Muslim staff. Have a safe journey back home. Enjoy your holidays. Kami ingin mengucapkan selamat Hari Raya, maaf zahir dan batin. So, siapa yang ratu, please be careful and stay safe. Bye.